kalau tik tadi dah pasang intik, kita pasang tik, kalau tik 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 tik. Tepuk tak ada lagi, pasang tik je. Ada tak gang sikit tak? Ada, tak gang sikit. Pakai gang sikit apa? Aku pakai gang sikit Arizet. BNW. Ha. Eh, Arizet sudah. Pakai BNW. So, tak payah pakai wasir spray. Wasir lipat. Ya. Yeah. Kita yang menipu buat motor tak boleh. Buat kereta yang menipu. Tak apa, kau main motor dia kan menipu kau. Kita dah tipu aku buka. Kita ni hati tak nak dah pakai motor kecil-kecil dah. Okay, you. Mana ada orang pakai sebab kecil? Ha? Kipas terbang. Jom kerja. Dia sadar kat badai. Mana kita dah berdari, kita berdari. Kita berdari. Sekarang ni preparation untuk bawa masuk enjin ke sana. So ni memang kerja gila guys. Cakap lah guys. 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 Camera off dia guys eh. Sekejap satu. Okay. Dia tadi berapa kilat eh? 5 eh? Okay. 1. 2. Tak ikan lah kan? 1. 2. Okay je. Jarak dia jauh deh. Tak boleh dekat lagi. Dekat lagi. Dia orang pun dapat. 1. 2. 2. 3. 4. Bau 4. Bau banyak tu juga. Jet tepi lah. Jet dekat tepi. Ah, bukan, bukan, bukan. Itu. Betul lah jet. Jet tinggi. Jet, mana korang ni duduk tepi tu. Tahan. Mana jet ada lagi. Korang tahan lagi. Mana tu. Jet dekat tu je. Tak frame je. Tengok. Tak cukup ni je. Mana letak lah. Apik kayu. Bawa kayu. Bawa kayu. Bawa kayu. Bawa kayu. Bawa kayu. Bawa kayu. Takut arah. Okay guys. Kalau boleh yang tu buat sini di rumah. Okey, korang nyanyi yang trigger eh. Yang trigger ada. Okey. Kita boleh kecam boleh. Naya Sakri. Cincin susah nak orang boleh. Boleh tak lah tapi gerakan itu lama. Tak apa lah kita dah hair lah masa kecap je pun. Rosak ni rosak ni. Sama sama dah. Kalau macam tu kita kena training tu. Boleh. Serius ni. Ya. Tapi kau kena dulu. Betul dia lah. Okey, aku cepat emas ni aku dulu eh. Tuh, sorong kayu kat dalam lubang ni, kat dalam lepas. Berat. Dia lagi jauh. Ha? Tangan bukan sakit kuit tu. Kita ambil tangan. Boleh tak? Mana lama tu boleh tak? Allah, dah sangat. Kita blok atau berating? Kita berating ni. Kita sememangnya hantar. Tentet, 1, 2, 3, 1, 3, 3 aja habis naik. Aki hantar dia banyak lagi? Oh tu lah. Lama hantar ni? Ada 7 minit. Alah, boleh. Tak ada lagi. Tak ada kami kuat. Tak ada. Cik, buat nak hidup? Tak ada. Okey, cik. Cik, tahu ni. Ha. Ni. Baik. Ya. Tak.
Satu, dua, tiga, go. Stop. Okay. Laju. Second ball. Kita dah habis dah 10 second lah. Gopak. Dah lah pergi asing bawah nak angkat ni. Tak bawah lah berapa tali ni. Bala ikut dan demo. Tadi kita pun sedar sangat dia. Okay. Okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, satu, dua. Sabar. Bokok ni letak kat mulut, letak atas. Ya. Tengok ambil lasik. Okay, satu, dua, tiga. Stand by. Kalau boleh buat kerja ni jangan lama, boleh buasi. Okey, jadi dah masuk. Semua tak tangkap weh. Semua tak cakap. Jadi dah buat masuk. Tunggulah masuk lagi ke perempuan. Lepas tu jemput NJ kat bawah, jet body bawa naik atas. Tengok lah time slip seterusnya. Oh tak gila. Seminit. Sorry. Sekarang ni proses gila, engine dah turun bawah. Chassis dah turun bawah. Tuan ni mana ni? Setting kamera ni. Bagi nampak kedudukan kereta macam mana. Sekejap. Kita ke situ sikit. Mantap guys. Habis lah. Takkan, ha? Ini barang mantap. Proses. Tarik M ni. Masuk ni. Tutup. Tutup. Tak tutup. Buka lah. Ni buka ni. Zoom cepat sikit. Zoom. Okay. Jauh sikit. Muka ambil gambar aku human flag. Macam entah. Dia happy sikit dah. Kau lah saya ke? Boleh tak kan? Okey, boleh tak kan? Kalau kau rapat, jadi aku tu. Okey, boleh tak kan? Situ. Ambil kotak tu lapik ni. Mana? Dekat aku ni apa? Gampang, aku pun rumah. Dia umpul. Nampak orang yang lepas. Kau jaga-jaga gitu je. Macam tu gambar-gambar yang mana yang menarik. Jalan nak nombor mana-mana. Kerja ni gila dapat lah. Kerja ni gila, nanti aku sambung lagi. Kau buat apa ni? Dekat awak. Dekat awak. Dekat topi, topi belum ni. Lagi sikit. Sengat tu. Lagi. Ada pengganjir.
Sini, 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 sini. Mana, mana? Sikit. Mana lah kamera? Tak nak kamera. Cantik dia nampak warna bar. Tak nak warna mandi. Boleh ada. Ada jet lah, ada jet lah. Tak ada, tu jet aku ada. Gelah ada. Ni ni ni. Jarak. Betul. Ada jet. Okay, tip paling mudah aku boleh bagi. Tak kira lah kau buka buat kereta ke, kau buat motor ke, kau mengecat ke, aku lupa nak bagi tips ni. Cara untuk bersemangat buat kerja esok hari, macam ni yang kereta tak siap kan. Cara untuk semangatkan hari kau untuk seterusnya, sebelum kau masuk hari ni buat kerja, kau kena kemas keadaan sekeliling. Okay, ni minyak, lap dah tak boleh pergi, sapu, aku dah sapu. Supaya esok kau bangun pagi tak ada mood tu. Kau bangun pagi kau tengok bengkel tempat kerja kau kemas. At least esok kau nak buat kerja tu kau ada semangat sikit. Sekiranya kau biarkan dia terabur malam ni, badan kau dah penat, kau masuk tidur, esok kau bangun pagi tempat ni dia bersepah lagi, kau orang punya mood takkan jadi semangat macam hari baru. Sebabnya benda dah terabur. So better kemas sementara badan kau penat. Ni tip aku lah. Ha, supaya esok senang nak buat kerja. Barang teratur, terkemas, susun. So, inilah tip aku boleh bagi. Day 4. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Okay, day 3 untuk buka enjin. Kalau kira hari ambil enjin tu dah day 4 untuk kita orang salin enjin ni. Settle semua sama esok hari. Sorry video sebelum ni tak ada outro. See you next, bye. Drop it like that. Ruginya klik tombol subscribe guys.